Dalam program berasingan, Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada Duta Besar dan Ketua Delegasi Kesatuan Eropah ke Malaysia, Michaelis Rokas, di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Kunjungan tersebut bertujuan membincangkan dasar-dasar pemulihan pasca COVID-19 dan rancangan transformasi hijau di Sarawak. Antara fokus utama perbincangan adalah rancangan negeri ini untuk peralihan hijau, khususnya dalam hal bahan bakar seperti hidrogen hijau, amonia dan juga dalam penggunaan bahan bakar penerbangan. The states, as I see it, is a leader in that in Malaysia. It is blessed with natural resources. The infrastructure now is being put in place. The digital means now they are going to be put in place. So all the ingredients are there. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak. Michaelis Rokas menambah Premier Sarawak turut menyokong dalam menjalinkan kerjasama antara Kesatuan Eropah, Malaysia dan Sarawak dalam usaha mencapai visi bersama untuk pertumbuhan hijau.